telah sebanyak 5 mushaf Al-Quran dan penama-penama yang dihadiahkan kepadanya pahala daripada wakaf Al-Quran ini. InsyaAllah wakaf Al-Quran ini nantinya akan dipergunakan oleh jamaah yang istiqamah di dalam Masjidil Haram. InsyaAllah tiap huruf, tiap surat, tiap juz yang dibaca oleh jamaah yang itikaf di dalam Masjidil Haram, InsyaAllah akan dilipat gandakan pahalanya, dan pahalanya InsyaAllah akan senantiasa terus mengalir buat wakaf. Dan InsyaAllah ini akan menjadi amal jariah yang akan menjadi ladang pahala buat tuan-tuan dan puan-puan yang akan dijumpai pahalanya hingga yaumul akhirah, terutama ketika di hari penghisaban. Dan buat yang masih hidup, saya doakan semoga senantiasa asbab daripada wakaf Al-Quran di Bumi Mekah Al-Mukarramah ini senantiasa akan menjadi pemanggil buat tuan-tuan dan puan-puan beserta semua keluarga untuk segera diundang ke dalam Masjidil dalam Masjidil Haram ini untuk menunaikan haji dan umrah di masa-masa terdekat. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, kami selaku tim daripada Ufuah Filah yang ada di Mekah Al-Mukarramah ucapkan jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.